Pengendali Harimau Malaya Pau Marti Vicente berharap anak buahnya mampu menebus kekecewaan tewas kepada New Zealand bulan lalu dengan kemenangan bertemu Laos dalam aksi persahabatan Tier 1 di Bangkok, Thailand malam ini. Pau Marti berkata selain kemenangan, beliau mengharapkan barisan pemain khususnya muka baru yang dipanggil kali ini dapat beraksi dengan gaya permainan yang diterapkan. Of course we want to compete, we want to have a good result and good win against Laos. But I think it's better we have to focus on ourselves, how we can perform our best, and also good opportunity for players that they can show their level. Of course, when you win, you feel much better. But at the same time, I think in football, you need to also try to play on your football, your style. Selepas pertemuan malam ini, skuad kebangsaan yang menghuni ranking ke-133 dunia akan berlepas ke Hyderabad untuk menentang pasukan ke-125 iaitu India Isnin depan. Pada sesi latihan akhir yang berlangsung semalam, jurulatih kelahiran Sepanyol itu memberi fokus untuk memperkukuh barisan pertahanan setelah sebelum ini lebih memberi tumpuan kepada bahagian serangan. Untuk rekod, Harimau Malaya mempunyai rekod baik ke atas Laos apabila memenangi kesemua 8 pertemuan sebelum ini. Perlawanan akan berlangsung 8:30 malam ini di Stadium 4, Bangkok.